Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, ini wireless mechanical keyboard terbaru dari Royal Clutch iaitu RKH81. Ini adalah sebuah keyboard dengan form factor 80%. Kalau kita kira satu persatu key yang ada dekat keyboard ni, dia punya total ialah 81 button. And saya memang suka dengan form factor 80% sebab dia ada dedicated button untuk F1, F2 sampai F12. Benda ni betul-betul membantu meningkatkan lagi produktiviti hidup saya. Cuma bukan sebab tu saya beli keyboard ni untuk review. Ada satu benda yang menarik iaitu dia punya knob dekat atas ni tak sama dengan kebanyakan knob yang saya jumpa dekat mana-mana wireless mechanical keyboard yang lain. Walaupun dekat dia punya website tu, dekat dia punya Shopee tu dia dah tulis function knob ni, ada satu benda yang saya nak explore, nak tahu sama ada dia punya knob ni kita boleh buat benda ni ataupun tak. Nanti saya cerita dengan lebih detail. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom. Okey guys, sebelum saya berletter panjang tentang Royal Clutch RKH81 ni, saya nak berterus terang dengan anda. Lepas guna keyboard ni kan, saya highly recommend anda untuk beli dia. Saya yakin kalau bajet anda bawah RM300 Malaysia, anda invest RM225 Malaysia dekat RKH81 ni, anda tak akan menyesal. Dengan bajet RM225 Malaysia tu, anda akan dapat satu keyboard yang design dia old school, nampak macam lama sikit, kena dengan taste saya. Lepas tu anda akan dapat satu keyboard yang build quality dia pun okey, feeling typing mantap, pilihan switch tu ada 4, dan last sekali dari segi connection, anda boleh guna wire, anda boleh guna bluetooth, and anda boleh guna wireless 2.4 GHz untuk gaming. And saya nak beritahu kepada anda yang video ni tak disponsor oleh mana-mana pihak. Masa saya live malam-malam kan, ada orang dia bagi link untuk saya tengok keyboard ni, dia minta saya review. Saya tengok dekat dia punya produk dekat Shopee tu, saya tertarik, saya curious dengan dia punya knob tu sebab bentuk dia berbeza. That's why saya beli, saya guna, saya buat video review ni. Alright, kita tengok dia punya design dulu. Yang mana design dia memang kena dengan selera saya sebab bila sekali pandang dia punya design ni, dia mengingatkan saya di era Game Boy dulu. Produk-produk Nintendo yang klasik-klasik dulu. Untuk sesetengah orang mungkin anda tak suka dengan design dia, but for me dia memang kena dengan taste saya. By default, 3 key bawah knob ni dia set kepada page up, page down dan juga pause button. Dan tepi knob tu ada delete button. Saya try cari software Royal Clutch RKH81 untuk remap balik dia punya pause button kepada print screen button, but saya tak jumpa mana-mana software yang compatible dengan keyboard terbaru dari Royal Clutch ni. Maybe kalau anda jumpa, anda boleh kongsikan dengan orang lain di ruangan komen di bawah. Untuk guna print screen button, kita kena tekan FN button dan juga page up. Basically dekat keycap tu kan, dia dah ada side printed legend untuk key-key yang share dua function. Macam contoh page up button ni dekat tepi tu, dekat sisi, dekat menghadap ke kita tu, dia dah tulis print screen punya legend. So benda ni menyenangkan kita untuk pilih mana-mana sharing button. RKH81 ni guna double shot PBT keycap. Legend dia bukan jenis see-through, so LED yang kita nampak tu adalah LED dekat celah-celah lurah key dia. Okey, sebut tentang LED, ada 18 efek yang kita boleh pilih dengan cara tekan FN button dan slash button yang ada atas enter key tu. Nyalaan LED dia bagi saya cantik sebab dia mampu keluarkan dua jenis warna. Satu jenis kontras yang terang tu dan satu lagi jenis pastel, jenis lembut, soft gitu. Dan ada satu function yang saya consider best dekat RKH81 ni ialah battery reminder
finder ataupun battery indikator. Tak semua wireless mechanical gaming keyboard ataupun wireless peripheral dia ada battery indikator ni. Tapi untuk H81 ni kita boleh check berapa persen lagi bateri yang tinggal dekat keyboard ni dengan cara tekan FN button dan juga enter. Bila kita tekan FN button dan enter tu, angka antara 1 hingga 0 akan menyala. Kalau angka 1 sahaja menyala, bermaksud yang bateri untuk keyboard ni ada 10%. Tapi kalau dia menyala 1, 2, 3, 4, 5, 6 sampai 6 tu bermaksud yang 60% lagi. Menarik kan? Tentang switch pula, ada 4 pilihan switch yang RK yang Royal Clash offer kepada kita. Ada Sky Cyan, ada Blue, Red dan juga Brown. Disebabkan saya tak pernah guna Sky Cyan ni, saya pun beli Sky Cyan Switch. Sky Cyan Switch ni bila saya guna dia kan, and saya compare dengan keyboard-keyboard yang ada di sekeliling saya boleh kata dia punya feeling typing tu menghampiri kepada Gateron Yellow Switch. Okey, ini typing test untuk Royal Clash RK H81 Sky Cyan Switch. Alright, sekarang saya nak cerita sebab utama kenapa saya beli Royal Clutch RK H81, iaitu tentang dia punya knob ni lah. Memang kalau kita pergi dekat Shopee, dia dah tulis yang knob ni berfungsi untuk kita tukar mode connection keyboard ni. Tapi saya tertanya-tanya jugalah sama ada kita boleh tukar dia punya knob ni untuk adjust volume ataupun maybe boleh tukar kepada option-option lain. Tapi macam saya bagi tahu tadi, saya cuba cari software untuk Royal Clutch RK H81 tapi saya tak jumpa. So saya putuskan yang memang dia punya knob ni hanya untuk tukar mode connection lah. Ayolah kita Okey, dekat belakang keyboard ni kan, anda boleh nampak ada 2 port USB-C. Satu untuk kita connect keyboard ni dekat kita punya laptop, dan satu lagi kita boleh guna dia untuk, kalau tengok dekat dia punya Shopee tu, dia tulis yang kita boleh guna dia untuk charging ataupun data transfer untuk kita punya smartphone. Cuma saya test dengan 2 smartphone. Kedua-dua smartphone ni tak boleh digunakan untuk charging. Dia tak masuk. Bila kita cucuk USB-C ke USB-C dekat saya punya Samsung Galaxy Z Fold 3 tu, memang tak masuk charging langsung. Cuma kita boleh guna dia untuk transfer data. Saya try juga dekat Honor 70. Yang tu lagi teruk sebab charging pun tak boleh, data transfer pun tak boleh. Bermasalah. So, dengan harga, tentang dia punya bateri, sebagai penutup tentang dia punya bateri dia quite good. Kalau anda guna wireless 2.4 GHz, anda matikan dia punya LED, dia boleh tahan lebih dari 1 minggu. Tak sampai 2 minggu lah, tapi 1 minggu tu memang tak ada masalah. Kalau anda turn on dia punya LED 50% brightness sebagai contoh, dia boleh pergi sampai 2-3 hari juga. Lama. Tapi benda ni dia bergantung kepada intensity penggunaan anda tu. Berapa kerap anda guna, berapa banyak button yang anda tekan masa anda guna dia. Sebagai kesimpulan, macam saya bagi tahu di awal intro tadi, yang saya sangat-sangat recommend anda untuk beli Royal Clash RK H81 ni. Saya suka dengan design klasik yang macam ni, feeling typing dia sebab menghampiri Gateron Yellow, which is saya memang suka dengan Gateron Yellow. Saya memang recommend anda untuk beli Royal Clash RK H81 ni. Kalau anda berminat untuk beli keyboard ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.